buat some nuggets, tapi nuggets tu nak kata healthy nuggets sebab dia di macam buat daripada ayam pure. Lepas tu saya air fryer kan dia. Maksudnya tak pakai minyak langsung lah kan. Makan macam ni setiap hari ke? Saya cuba sebulan ni saya nak makan macam ni setiap hari. Boleh tak? Boleh. Sebab ni memang saya punya food. Nampak ke tu? Tak nampak. Tada. Okay. So ini apa yang kita ada dalam pinggan ialah gigil tak kalau tak makan nasi? Tak. Kalau saya makan ni memang full, rasa sangat full. Tak perlu makan nasi dah. Okay, so kita nak tambah kat sini. Saya letak ni daripada pagi tak makan. Sekarang saya menggigil lah sebab tak makan daripada pagi kan. So yang ini satu ni dia akan buat saya sangat-sangat kenyang. Guna sos tak? Tak, saya guna apa tu? Cottage cheese ni. Dengan apa? Honey mustard. Syah. So kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Iradah memang slim je. Nak bagi lagi slim. Nak bagi lagi slim. Tak tahu, saya suka makan macam ni. Kita makan je. Makan dulu apa ni? Carrot. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang fresh. Sedap. Sedap korang. Boleh try. Campurkan dua sos ni. Cottage cheese dengan honey mustard. Kalau makan sini kita tengah lapar gila. Tak tahulah kalau yang suka lah. Mm-hmm.
Lupa lah ada telur. Tambahin. Ini healthy sauce. Lupalah ada ni ha. Yuk. Telur. So yummy. Lupa ada telur. Telur dengan makan macam ni hari-hari pun sedap. Habis sos saya nak habis dah. Ambil lagi. Nak ambil. Okay, sambil-sambil tu. Nak. Tadi saya buat video Pak Azad dengan anak dia. Apa? Viral pula kan? Yang Pak Azad siapkan anak dia tu. Sama tanya. Pakai shampoo apa kat rambut anak? Pakai shampoo apa? Pakai siram apa? No. Diet lah. Lama-lama kita saya gemuk. Nimi. Dia kata. Dengan anak. Okay, saya nak. Boleh? Nak buka, nak bagi 2 botol shampoo treatment. Selalu kita bagi 1 botol shampoo kan? Kalau promo, ni saya nak bagi 2 botol shampoo dengan 1 tonik, RM55, siapa nak? Untuk rambut gugur. Sorry, RM59.
sauce ni. Dengan honey mustard. Cover dia dah buang. Cantik muka. Ini semua raw. Broccoli. Saya cuma basuh je. Lagi saya nak work out. Hai Kak Ira, semalam tu jumpa adik akak Kak Ikea dan Masara. Banyak shopping. Ya, dia shopping barang ofis saya. Saya minta tolong dia pergi Ikea. Macam dia hari ni pergi lagi, tapi Ikea lain pula. Thank you dah. Ramai yang tengok. Tak perasan pun. Brokoli saya tak rebus. Saya just basuh. Pakai pakai panas. Kalau ibu mentua saya kata brokoli, saya tak tahu kan ada binatang ke apa dalam tu, kena basuh pakai air panas dulu. Ha, lepas tu biarkan sekejap. Lepas tu saya basuh pakai air biasa lah. Tapi ni saya dah kenyang lah. Banyak sangat sayur saya letak. Kenyang gila korang. Boleh kenyang satu hari. Semalam saya makan, dah kenyang. Sampai ke pagi. Ni baru makan. Makan keluar apa dah. Memang cepat kurus. Makan macam ni cepat gila kurus. Sekejap lagi saya nak workout. Dah kenyang.